Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Syariah Syamsi bin Desmil BA 22110176 akan membentangkan tugasan bagi subjek sejarah revolusi Amerika hingga Perang Dunia Kedua EJ 30803. Saya akan menjawab soalan kedua yang bertajuk analisis isu perhambaan sebagai sebab utama meletusnya Perang Saudara Amerika Syarikat pada tahun 1861. Dalam pembentangan ini saya akan menguraikan bagaimana isu perhambaan bukan saja menjadi faktor utama yang mencetuskan perpecahan antara negeri-negeri utara dan selatan, tapi bagaimana juga ia melibatkan aspek ekonomi, sosial, politik, dan ideologi yang akhirnya membawa kepada konflik besar-besaran yang dikenali sebagai Perang Saudara Amerika. Pada bagian pengenalan, Perang Saudara Amerika Syarikat tercetus pada tahun 1861 antara dua pihak utama yaitu utara dan selatan. Konflik ini berpunca daripada perbezaan politik, ekonomi, dan sosial, tapi yang paling utama adalah isu perhambaan yang sudah lama berlarutan sejak tahun 1830-an. Isu perhambaan ini memang menjadi punca utama perpecahan karena di bagian utara banyak negeri yang menolak sistem perhambaan sebab bagi mereka ia telah melanggar nilai kemanusiaan dan hak asasi manusia. Tapi di selatan pula ia tetap mempertahankan sistem itu sebab mereka sangat bergantung kepada buruh hamba untuk ekonomi, terutamanya untuk ladang kapas dan tembakau. Selain itu, kemunculan karya seperti Uncle Tom's Cabin juga memainkan peranan besar karena buku ini telah membuka mata ramai orang di utara tentang kezaliman sistem perhambaan, dan ia juga menjadi pencetus semangat untuk mereka terus menentang amalan sistem perhambaan tersebut. Seterusnya, kita akan masuk kepada kehendak soalan, yaitu isu perhambaan sebagai sebab utama meletusnya Perang Saudara Amerika Syarikat pada tahun 1861. Poin pertama isu perhambaan adalah sejarah perhambaan di Amerika Syarikat. Perhambaan di Amerika bermula sejak penempatan Inggris di Virginia dan seterusnya menjadi sebagian penting dalam struktur masyarakat, terutamanya di negeri-negeri selatan. Pada mulanya mereka menggunakan buruh kontrak tanpa mengira warna kulit, tapi menjelang abad ke-17, negeri-negeri selatan mula bergantung sepenuhnya kepada buruh hamba, terutamanya untuk ladang tembakau dan kapas. Ketegangan antara utara dan selatan makin memuncak apabila Fugitive Slave Act 1850 diperkenalkan. Undang-undang ini mewajibkan negeri utara memulangkan hamba yang lari ke selatan. Pihak utara membantah keras sebab mereka memang menolak sistem perhambaan, tetapi pihak selatan pula mempertahankan perhambaan sebagai sebahagian daripada budaya dan ekonomi mereka. Akhirnya, perbezaan pandangan ini meletus jadi Perang Saudara Amerika. Dan bila utara menang, sistem perhambaan dimasukkan secara resmi melalui pindahan ke-13 perlembagaan. Kejatuhan sistem perhambaan ini membagi tamparan hebat kepada ekonomi selatan yang sangat bergantung kepada buruh hamba. Tapi di sebelah utara mereka terus maju dalam industri dan teknologi karena memang dari awal lagi ekonomi mereka tidak bergantung kepada perhambaan. Seterusnya, Perang Saudara Amerika Syarikat juga berlaku disebabkan oleh perbezaan ekonomi dan dasar antara utara dan selatan. Di bagian utara, ekonomi berkembang pesat dalam sektor perindustrian dan perdagangan. Mereka menggunakan buruh bebas, ada infrastruktur modern, dan bandar-bandar utama yang menjadi pusat ekonomi yang semakin penting di peringkat global. Manakala di negeri-negeri selatan pula, mereka masih bergantung kepada ekonomi pertanian, terutama sekali pengeluaran kapas, dan juga masih bergantung kepada buruh hamba untuk menjalankan aktiviti ekonomi mereka. Perbezaan ekonomi ini juga membawa kepada pertembungan dari segi dasar negara. Contohnya utara, mereka menyokong tarif yang tinggi untuk melindungi industri tempatan, manakala selatan pula melakukan mereka perdagangan bebas supaya mereka boleh menjual hasil tani dengan lebih mudah ke pasaran luar. Antara contoh ketegangan paling jelas ialah krisis tarif 1828 dan 1832. Isu ini menjadi simbol kepada konflik dasar ekonomi antara dua wilayah ini, di mana banyak pihak di selatan merasakan bahwa dasar persekutuan ini lebih memihak kepada utara, dan bagi mereka ia tidak adil. Perang Saudara Amerika juga berlaku disebabkan oleh
krisis perundangan dan politik yang panjang, terutamanya karena perbedaan tafsiran perlembagaan dan soal kuasa antara negeri dan kerajaan pusat. Utara maukan kuasa persekutuan yang kuat untuk mengekalkan kesatuan negara, manakala Selatan pula mahukan mempertahankan hak negeri, termasuk hak untuk mengamalkan perhambaan. Bila Lincoln menang pilihan raya, negeri-negeri Selatan mula keluar dari kesatuan dan krisis ini gagal diselesaikan secara damai, lalu mencetuskan perang. Undang-undang seperti Fugitive Slave Act 1850 dan Kansas Nebraska Act 1854 mula menimbulkan kemarahan di utara karena dianggap menindas dan membatalkan kompromi lama. Kes Dred Scott pula menunjukkan bagaimana sistem undang-undang tidak mampu selesaikan isu moral dan politik yang makin serius. Akhirnya, bila jalan rundingan gagal, konflik bersenjata adalah satu-satunya cara untuk menyelesaikan perbedaan besar antara utara dan selatan. Faktor seterusnya adalah ketegangan politik. Ketegangan mulai timbul bila ada perbedaan pandangan antara pemimpin-pemimpin parti politik tentang isu perhambaan. Keadaan ini menyebabkan parti-parti politik berpecah dan wujudnya perbedaan dasar antara negeri-negeri. Dalam Parti Republikan sendiri, berlaku konflik dalaman. Situasi ini akhirnya membawa kepada penubuhan Parti Demokratik oleh Andrew Jackson. Tapi bila ada penentangan terhadap dasar Jackson, lahirlah pula Parti Whig yang menunjukkan betapa tidak stabilnya suasana politik ketika itu. Bila Abraham Lincoln dicalonkan, negeri-negeri selatan mula rasa marah sebab mereka menganggap dia mengancam institusi perhambaan. Ini menyebabkan Parti Demokratik terpecah dua, satu menyokong perhambaan dan satu pula menentangnya. Bila Lincoln menang, negeri-negeri seperti Carolina Selatan, Mississippi, dan Florida terus keluar dari kesatuan karena tidak mau tunduk kepada kerajaan yang anti perhambaan. Akhirnya, ketegangan politik mula memuncak bila pasukan pemberontak selatan serang Fort Sumter pada tahun 1861, dan dari situ bermulalah Perang Saudara Amerika. Poin terakhir yang membuktikan bahwa isu perhambaan sebagai sebab utama meletusnya Perang Saudara Amerika pada tahun 1861 adalah perbedaan ideologi. Di negeri-negeri utara, perhambaan ditolak atas alasan moral, agama, dan hak asasi manusia. Manakala di selatan pula, sistem perhambaan dianggap penting karena untuk ekonomi pertanian mereka, terutamanya dalam ladang kapas dan tembakau. Gerakan abolisionis di utara semakin kuat, dipimpin oleh tokoh seperti William Lloyd Garrison dan Frederick Douglass. Mereka lantang menentang perhambaan dan sebar kesadaran melalui penerbitan dan pidato. Dari segi politik, utara menyokong kerajaan persekutuan yang kuat dan menolak juga bahwa negeri boleh keluar dari kesatuan sesuka hati. Selatan pula menekankan hak negeri dan mempertahankan kebebasan untuk keluar dari kesatuan jika mereka rasa hak mereka telah dilanggar. Identiti utara terbentuk melalui konsep buruh bebas dan peluang sosial yang adil, manakala selatan pula berpegang kepada ideologi ketuanan kulit putih dan masih mengekalkan struktur sosial tradisional. Dari segi perubahan sosial, utara menggalakkan pembaharuan, termasuk dalam bidang agama, pendidikan, dan hak wanita. Tapi selatan pula lebih konservatif. Mereka menolak perubahan ini karena mereka bimbang ia akan mengganggu nilai tradisional dan struktur sosial sedia ada. Sehubungan itu, terdapat juga sebab-sebab lain meletusnya Perang Saudara Amerika pada tahun 1861, yaitu hak negeri dan juga perkembangan teknologi dan infrastruktur pengangkutan. Poin pertama sebab lain adalah hak negeri. Dalam hal ini, negeri-negeri selatan percaya bahwa mereka mempunyai hak untuk menentukan dasar sendiri dan boleh keluar kesatuan jika kerajaan pusat menjejaskan kepentingan mereka, terutamanya dalam isu perhambaan. Sebaliknya, utara percaya kesatuan perlu kekal. Lincoln menolak hak negeri untuk keluar sesuka hati dan juga bertekad untuk mempertahankan kesatuan. Bila Lincoln menang pilihan raya pada tahun 1860, South Carolina dan beberapa negeri lain keluar dari kesatuan dan tubuh Konfederasi Amerika.
Serangan konfederasi ke atas Fort Sumter pada April 1861 mencetuskan perang saudara selepas Lincoln memanggil tentara sukarelawan dan negeri-negeri selatan lain turut berpisah. Ketegangan bertambah bila wujud larangan terhadap perluasan perhambaan dan keputusan Dred Scott yang menyebelahi selatan tetapi ditentang kuat oleh utara, menyebabkan juga jurang politik dan ideologi yang makin melebar. Poin kedua sebab lain meletusnya Perang Saudara Amerika pada tahun 1861 adalah perkembangan teknologi dan infrastruktur pengangkutan. Utara membangunkan rangkaian kereta api hasil daripada kesan revolusi perindustrian, manakala selatan pula masih bergantung pada laluan sungai dan kereta api yang pendek. Dengan sistem pengangkutan yang lebih maju, utara boleh menggerakkan tentera dan bekalan yang lebih cepat. Berbeza dengan selatan yang terhalang oleh sistem pengangkutan yang terpisah-pisah dan tidak seimbang. Menariknya, hampir semua pertempuran besar berlaku di bahagian laluan kereta api, yang jelas menunjukkan bahwa betapa pentingnya pengangkutan dalam strategi perang kesatuan. Selatan pula tidak puas hati dengan cara kerajaan pusat menyediakan pelaburan infrastruktur, sebab mereka rasa ia lebih memihak kepada kerajaan negeri-negeri utara. Dan ini tambah lagi ketegangan yang sedia ada. Perbezaan besar dalam sistem pengangkutan ini bukan saja menunjukkan jurang ekonomi dan ideologi antara utara dan selatan, tapi juga menjadi salah satu faktor penting yang mencetuskan perang saudara. Secara kesimpulannya, isu perhambaan merupakan puncak utama berlakunya Perang Saudara Amerika pada tahun 1861. Perbezaan utara dan selatan dalam aspek ekonomi, sosial, politik, dan ideologi berpunca daripada pandangan mereka terhadap perhambaan. Utara menyokong kebebasan dan ekonomi industri, manakala selatan pula menganggap perhambaan penting untuk pertanian dan struktur sosial mereka. Isu ini diperkuat oleh konflik undang-undang, hak negeri, dan ketegangan politik. Faktor lain seperti infrastruktur dan tarif juga menyumbang, tapi semuanya tetap berpunca daripada perdebatan tentang sistem perhambaan. Akhirnya, perang ini bukan saja memecah belahkan negara, tetapi juga membawa kepada penghapusan perhambaan, salah satu perubahan besar dalam sejarah Amerika. Yang berikut merupakan rujukan-rujukan yang digunakan untuk menghasilkan esai soalan 2 ini. Sekian, terima kasih.